Iya, sama-sama nol. Oke. So, dua-duanya beli gorengan sebentar ini. Badi kedua. Siap. Tembak. Ay. Sungguh kebo kamu mesti meli gorengan. Babi ketiga. Siap. Tembak. Babi terlempar, kambing. Wah, kambing ay. Jatuh dua ay. Jago abi. Jago abi. Nampaknya senang. Enjoy kasih kali nih baru tantang. Tu kaji songko ke bukanya nak hele bata bata tau ya lebat malim segorengan. Siap angkat ni bilang. Okey. Kambing pertama. Siap. Tembak. Nasentok na hijau kaya. Isi peluru. Kambing kedua. Siap. Tembak. Yeah. Sekoke bokasong. Kambing ketiga. Siap. Tembak. Isi peluru. Kambing keempat. Nyetelan doa bola mali gorengan. Tembak. Nah, boleh lagi gorengan kan nih. Upload lagi. Upload lagi, Bu.